Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat semua rakan-rakan Amateur Radio yang saya hormati dan yang saya kasihi. Okey, hari ini kita nak unboxing satu mobile radio transceiver dual band UHF VHF dan ada digital C4 FM keluaran daripada Yaesu dengan model FTM 300D. Okey, boleh kata rig ni terhangat juga di pasaran sekarang Okey, jadi kita tengok apa dia punya isi-isi dekat dalam je lah. Okey, jadi kita tengok kat sini dia punya kotak dia, boleh tahan juga ya, cantik dia punya kotak dia. Okey, jadi jom kita tengok apa isi dekat dalam dia. Okey, kita start daripada sebelah sini. Okey, ni kita tengok kita dapat USB programmer dia ni. Okey. Terusnya kabel PTT. Okey, kabel PTT. Okey, kita beralih ke tengah pula. Okey, kita dapat buku manual lah. Okey. Dan seterusnya dia punya body lah. Okey, kalau kita tengok kat sini skrin ni tak ada. Okey, tak apa. Okey, kita tengok di sebelah sini pula. Ni rasa yang tak ni. Okey, ni rasa dia punya kabel panjang dia untuk spread screen rasanya ni. Untuk kita nak spreadkan screen dia. Okey, ni dia punya screen dia. Okey, dia boleh cabut ni screen dia. Jadi makna kata kalau kita letak dalam kereta, jadi ni kabel untuk digunakan lah. Akan dicucuk di screen ni, di panel screen, dan satu lagi akan cucuk di body lah untuk memanjangkan kabel yang sudah ada. Kalau tengok kat sini, pelik lah. Okey, panjang lagi apa lagi. Okey, ni tak silap bracket ni, bracket untuk screen ni kita nak letak atas dashboard ataupun dekat cermin belah depan, dan mana sajalah ikut kreativiti anda lah. Okey. Okey, kat sini ada tempat gantung PTT. Ini ada skru. Okey. Dan ada fuse. Okey, ada fuse. Apa lagi? Oh, ada lagi satu. Inilah kabel power Okey, jadi inilah apa yang ada di dalam kotak Yaesu FTM 300D. Okey, jadi ni saya dah pasang dia punya panel screen dekat body lah dengan PTT dia apa semua. Untuk kita nak cuba onkan dia, kita nak tengok lah bagaimana dia punya gambaran dalam ni lah. Okey, tapi apa yang tertarik dekat sini, dia tak macam mobile radio yang lain. Ada skru, ada 4 skru untuk nak ikat lah rig ni kepada bracket ni. Tapi kalau tengok FTM 300 ni dia kini selak, cabut macam tu je. Kalau nak pasang balik dia macam selak, selesai. Jadi nampak mudah di situ Kalau tengok dekat belakang ni, okey, kita ada konektor untuk antena UHF, kita ada kipas. Okey, kalau tengok kat belakang ni ada 2 external speaker 3.5. Okey, ada satu untuk data lah. Okey, port kabel untuk data. Okey, kita ada port untuk USB ni yang lama begini, USB, dan satu lagi untuk, kalau tengok dekat sini, external GPS. Okey. Okey, jadi kita cuba onkan sekejap. Ni saya pakai kuasa bateri lah. Okey. Okey, kat sini dia suruh kita masuk call sign. Boleh tak direct? Boleh, dia suruh kita kat sini lah. Saya pun first time pakai mobile radio ni, jadi setting-setting tu agak kata apa, sama-sama belajar jugalah Ada yang part-part yang saya tak tahu juga ni. Segitu. Romeo Yankee Foxtrot. Okey, tekan ni hole ni lama-lama sikit.
Okey. So selesai dah, dia dah keluar dah dekat sini. Okey, macam ni lah gambaran dia bila kita on lah. Okey, kita tengok kat sini. Okey, tengok. Okey, ni kita ada enter frequency, ada function, APRS function, dan bawah ni tak pasti apa dia punya function dia lah. Okey. Kalau kita tekan function ni, atas ni lama-lama dia akan keluar lah lagi hidden menu dia. Okey, kita ada display, TXRX, memory, signal link, scan, GM, YSX. Yang ni apa ni? Configure kot rasanya, data, APRS. Okey, dia ada SD card. Okey, dia boleh masuk SD card tak silap saya SD card ni kita boleh programkan masuk ke dalam memory card. Okay, memory card tu akan jadi perantaraan lah. Okay, jadi kita cuba buat. Kita ada option, reset, clone dan call sign lah. Jadi call sign tadi, kita boleh ubah dekat sini. Okay, jadi jom kita tengok sekejap macam mana dekat dalam apa nak masukkan frekuensi gunakan memory card lah. Okay, jadi ni memory card yang mana saya dah programkan, dah masukkan semuanya frekuensi-frekuensi yang saya perlukan di dalam ni lah. Okay, jadi kita masukkan memory card dia di sini, di tepi ni Okay, tekan balik function lama-lama. So kita pergi balik dekat okay, SD card. Kita pergi ke backup. Okay, kita pergi right from SD. Hasilnya lama juga Okey. So kita tengok kat sini dah complete. Bawah ada frekuensi APRS. Okey, semua dah ada lah frekuensi-frekuensi yang saya dah setkan kat sini. Okey, PRS pun sama. Okey, kalau tak silap saya, mobile radio ni kita boleh record. Kita boleh record tak silap saya. Mana dia punya function? Ni dia. Untuk record lah. Untuk record. Okey, jadi itu saja untuk unboxing dan juga boleh kata review jugalah untuk mobile radio keluaran Yaesu dengan model FTM 300D. Jadi saya memohon ampun dan maaf sekiranya terdapat apa-apa kekurangan sepanjang dalam video saya tadi. Jadi sekiranya ada apa-apa komen, anda boleh komen di bawah. Okey, itu saja daripada saya 73. Assalamualaikum. Saya masa kalau kena lalu pukul 4 pagi lah baru dapat kontak. Kejap nak cari password Wi-Fi. Password tak jumpa lah Wi-Fi. Nanti kita bagi tahu anda ni Wi-Fi apa. Calling any station, 9 Whiskey 2, Romeo Yankee Foxtrot standing by.